بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يدلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa hlul uqdata min lisani yafqahu qawli Rabbi zidni ilma wa fahma Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar jemaah muslimah kita di Masjid Darul Ghufran pada pagi ini? Saya harap semua dalam keadaan yang sihat, sejahtera hendaknya. Uh, dan juga sudah bersedia untuk ikuti sambungan perbincangan kitab kita ada Ad ada wa, -ad -da -wa. Uh, siapa bersama dengan kita pada pagi ini uh, yang ramai eh, saya lihat di sini masya Allah barakallah daripada awal pagi dah ada situ oh ya yeah. uh, kak Saadah kita kak Saadah Anwar salam saza dan semua yang hadir. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi Ajar Aisyah juga Assalamualaikum Ustazah dan semua teman pencinta ilmu Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aisyah Oh Kak Nargis juga eh dengan kita insyaallah Kak Nargis ni uh, selalu macam biasa dekat Masjid Kasim hari ni nampak di Masjid Gufran alhamdulillah uh, Kak Zah kita alhamdulillah bersama dengan kita juga uh, Kak Ruhaya Assalamualaikum Ustazah Dr Sakina Sabtu dan semua selamat pagi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kak Ruhaya selamat pagi Assalamualaikum Ustazah dan pihak MDG. Ya, ha, ni ada ucapan untuk pihak MDG ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, daripada ruangan YouTube kita juga di situ. Assalamualaikum Ustazah. Semoga dalam kesihatan selalu. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sihat saja hari ini. Liza juga dengan kita. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi Dan kawan-kawan ni -kawan, kata dah. Kawan-kawan ramai ya di sini. Kita ada Uh, jemaah daripada pelbagai tempat, cik. <laughs> pelbagai tempat. Nak cakap pelbagai negara tak rasanya adakah daripada luar negara di sini. Kak Som, segala biasanya. Assalamualaikum Ustazah dan teman-teman semua yang dirahmati Allah. Selamat pagi. Selamat pagi. Kak Som. Alhamdulillah. Kak Muslia juga. Assalamualaikum Ustazah. Ustaz. Ustaz serta sahabat-sahabat sekuliah. Semoga Ustazah sihat ya. Alhamdulillah. Mudah-mudahan ya saya sihat pagi ini insyaAllah. Uh, ada lagi? Okey, Kak Nisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Kak Nisa dan semua sahabat cerita ilmu. Jazakumullahu khair, wa a'iyakum, Kak Nisa. Baik, itu adalah uh, sebahagian daripada teman-teman kita yang turut serta uh, untuk pengajian kita pada pagi ini. Allah, Barakallah, Alhamdulillah saya dan juga pihak Masjid Taru Gufran mengucapkan terima kasih di atas uh, kesudian ini semua adik kalangan muslimah untuk ah, sentiasa berada dengan kita eh pada setiap pagi a ah, di jam, pada pukul 10 pagi ni ada ni Kak Mas ni aku salah Dr. cak macam hari, hari raya terasa bukan kita nak raya ke seri warna putih oh kalau warna putih ni untuk hari raya je ke Kak Mas warna lain tak juga kan kita orang kata nak raya korban ah. <laughs> boleh lah kan warna putih hari ni ah, alhamdulillah Puisi seri ya, Ustazah uh, Putih Murni namanya. Kak Nur Rahim ni pun cakap Putih Murni, Masya Allah. Alhamdulillah, inilah ya kita nak membangkitkan semangat pagi dengan kemurnian dan kesucian hati serta jiwa kita, Masya Allah. Mudah-mudahannya. Okey baik muslimah yang saya kasihi semuanya bagaimana kita pada pagi ini uh, kita akan mulakan perbincangan di bab yang ke berapa dan uh, muka surat yang ke berapa sila letakkan di ruangan komen sebagaimana biasanya untuk kita bantu teman-teman yang lain mungkin sedang tercari-cari muka surat yang ke berapa bab yang ke berapa. Baik Kak Nisa situ ya. Kak Nisa kata uh, muka surat 192 bab yang ke 17. Uh, Okey. Kak Ruhaya juga bab 17 muka surat 192. Kak Mas juga 192.17. Okey, ada yang lain? Kak Som, okey bab 17 muka surat 192 Zaza, baik. Terima kasih Kak Som. Liza, uh, Kak Shima eh, Kak Shima is tu. Okey. Uh, bab 17 halaman 192 bab meneladani sifat sabar. Okey, ha oh, dia bagi dengan tajuk sekali kau. <laughs> Jangan main-main. <laughs> Kalau salah juga tak tahulah ya, macam mana Liza, okay maknanya di situ ramai ya yang memberikan kesurat yang sama Bab yang sama aa, dan juga ada juga yang memberikan tajuk yang sama Alhamdulillah Kira macam mana? Saya nak cakap betul ke salah ni? Betul ke salah tu? Tiba-tiba <laughs> tak mengajar bab 17 ni eh? Saya sakinah ni betul lah dia ni <laughs> Okay baik Muslimah, kita lihat aa, slide kita pada pagi ini Okay. Slide kita pada pagi ini, adakah betul apa yang disebut oleh teman-teman semuanya? Sekejap ya, kenapa slide ini? Ha. Okay, betul? Bab 17, ha, halaman 192. Ya, yeah, kita di situ. Bab 17, Uh, halaman 192 Rabu 7 Julai hari ini ya betul lah okey uh, untuk kita mulakan perbincangan kita uh, pada pagi ini uh, topik yang diberikan dalam kitab eh sebagaimana yang terdapat dalam kitab meneladani sifat sabar eh, sebagaimana juga yang disebutkan eh oleh jemaah-jemaah muslimah kita lah di situ meneladani sifat sabar dan pada pagi ini ya muslimah kita akan Uh, masuk kepada perbincangan surah qaf ayat 39 hingga 40. Surah qaf ayat 39 hingga 40 sebagai sambungan daripada perbincangan kita pada minggu lepas ya. Minggu lepas kita bincangkan uh, peringatan Allah pada ayat 36 hingga 38. Jadi uh, pada pagi ini kita akan menyambung dua lagi ayat dalam surah qaf. Uh, bagi perbincangan untuk topik tafsir kita lah ya dalam kitab ini iaitu uh, dan diberi tajuk kepada kita meneladani sifat sabar. Apa sebenarnya yang ingin disampaikan dalam ayat ini? Uh, mengapa ayat ini uh, di disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Uh, adakah ia merupakan uh, ayat yang umum ataupun ada kisah eh, di sebaliknya yang menyebabkan Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan ayat al-Quran ini bagi kita bersama-sama sebagai umat Nabi sallallahu alaihi wasallam meneladani sifat sabar eh, yang telah diungkapkan dalam surah qaf pada ayat yang ke-39 hingga 40. Baik muslimah, seterusnya kita lihat perbincangan yang terdapat di dalam kitab ini dia straightforward saja perbincangan pada pagi ini. Dia tak uh, complicated, tak ada yang sakit sakitkan kepala tak ada yang stres ke apa kan mudah -mudahan lah ya saya harap perbincangan ini dia senang ringkas dan padat mudah-mudahan. Baik, jadi pada ayat yang ke-39. Okay, pada ayat yang ke-39 di situ kita lihat Allah Subhanahu Wa Taala berfirman kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa kata Allah? Fa bir ala ma yaqulun maka bersabarlah kamu terhadap apa yang mereka katakan ini awal ya perenggan ayat pertama untuk surah qaf ayat 39 ini Allah perintahkan kepada nabi sallallahu alaihi wasallam untuk memiliki sifat sabar di atas apa yang dikatakan oleh mereka siapakah mereka di sini baik kita lihat pada kitab kita ya muslimah di muka surat 192 Imam Ibnul Al Qayyim Al-Jauziyah dia menjelaskan tentang ayat ini disebutkan bahawa selanjutnya Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan nabinya siapa nabinya di sini Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Agar meneladani sifat sabarnya dalam menghadapi ucapan-ucapan musuhnya tentang dirinya. Jadi biasa pada zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ada musuh yang terdapatlah dalam kehidupan baginda yang memusuhi baginda memusuhi agama Islam dan pada waktu itu banyaklah ya ucapan-ucapan yang mereka ucapkan dan biasa ya kalau kita baca sejarah uh, dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam kita dapati ada di kalangan mereka yang menggelarkan Nabi sebagai seorang pendusta ada di kalangan mereka yang mengatakan Nabi ini ahli sihir eh kerana mukjizat yang baginda miliki ada juga yang menggelarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam Uh, sebagai orang yang cuba untuk mencari populariti ya, di kalangan masyarakat pada masa itu sebab itu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengaku diri baginda sebagai seorang nabi utusan Allah jadi ini adalah hinaan dan cercaan yang diungkapkan ataupun diucapkan oleh para musuh kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam agar bersabar dengan ucapan-ucapan mereka itu tadi Namun bukan itu sahaja. Di dalam uh, situasi ini ya eh, kita dapati uh, Allah Subhanahu Wa Taala juga menyebutkan tentang uh, kesabaran Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa ya eh, kalau kita lihat di sini dalam kitab kita dia jelaskan lagi berkenaan dengan sabar ini seperti halnya Allah bersabar terhadap uh, ucapan kaum Yahudi yang menganggap dia perlu beristirahat setelah menciptakan alam semesta. Jadi pada masa itu adalah di kalangan mereka ini yang memberikan pendapat eh yang mengatakan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala ni perlukan rehat eh. Allah Subhanahu Wa Taala setelah menciptakan uh, bumi, Allah perlu rehat. Eh, ini ungkapan mereka yang uh, menyalahilah apa yang kita pegang eh, sebagai masyarakat Islam sebagai orang Islam. Uh, orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebenarnya kita tahu bahawa Allah Subhanahu Wa Taala tak sama sebagaimana kita ni manusia yang memerlukan rehat yang memerlukan uh, satu keadaan yang uh, kita panggil uh, orang kata memerlukan uh, satu situasi rehat daripada pekerjaan Allah lah itu tidak ada bagi Allah Subhanahu Wa Taala kerana Allah Subhanahu Wa Taala tidak sama dengan makhluk. Jadi di sini ada pendapat eh, pada masa itulah ya pada masa itu mereka mengeluarkan pendapat Allah Subhanahu Wa Taala perlu berehat setelah Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan alam semesta ini. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala bersabar dengan pendapat-pendapat yang sedemikian kerana ia adalah pendapat yang tidak benar yang diucapkan tentang Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi pendapat yang tidak benar yang diucapkan tentang Allah Subhanahu Wa Taala ya di situ adakah Allah Subhanahu Wa Taala terus-terus terus sahaja bila Allah tahu ada orang yang mengucapkan sesuatu yang tidak benar tentang Allah, Allah terus menimpakan azab ke atas dia? Allah terus memberikan dengan hukuman terhadap orang itu. Sifat Allah, sikap Allah di sini kan, sifat Allah lah, sifat Allah yang tidak terus menghukum dan tidak terus meletakkan azab kepada makhluk yang telah mendustakan Allah Subhanahu Wa Taala dalam kehidupan ini atau dalam penciptaan ini menunjukkan tentang kesabaran Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang cuba disampaikan oleh Imam Ibn Al Qayyim Al Jauziyah. Tapi sabar Allah tak sama dengan sabar kita. Jangan disamakan lah ya. Itu cara Allah. Cara kita manusia manusia. Allah adalah cara Allah. Jadi jangan dibayangkan cara Allah sabar sama macam kita. Tidak. Cuma ini dipanggil sebagai analogi yang disebutkan dalam kitab inilah untuk memerintahkan Nabi SAW agar bersabar dengan kutukan yang tidak benar, dengan kata-kata yang dusta yang diberikan ataupun yang dilemparkan ke atas baginda sallallahu alaihi wasallam. jadi di sini kita lihat ya muslimah, dalam kitab kita ini disebutkan bahawa dan tidak ada satu pun yang lebih sabar terhadap gangguan yang didengarnya daripada dia. Dia di sini maksudnya Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah Subhanahu Wa Taala kita Maha sabar terhadap apa yang ataupun terhadap gangguan-gangguan yang diberikan yang dilontarkan dilemparkan daripada sudut cacian daripada sudut hinaan pendustaan nah itu maksudnya ada orang yang berdusta atas nama Allah ada orang yang menghina Allah ada orang yang menghina nama Allah maka di situ kita lihat kenapa Allah Subhanahu Wa Taala tidak terus memberikan azab ke atas orang yang menghina Allah tidak memberikan hukuman terus pada orang ni bahkan ada hukuman-hukuman yang Allah Subhanahu Wa Taala tunda hingga ke hari kiamat nanti, hari akhirat. Berapa lama tu? Allah tunda. Itu membuktikan kesabaran yang ada pada Allah. Kesabaran yang ada pada Allah yang Allah subhanahu wa ta'ala miliki yang tidak ada pada makhluk. Dan di sini Allah subhanahu wa ta'ala memerintahkan kepada Nabi. Sabarlah juga. Fasbir. Bersabarlah dengan apa yang telah mereka katakan kutukan mereka dustaan mereka hinaan fitnah yang mereka lemparkan ke atas nabi sallallahu alaihi wasallam bila nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan tentang hari kiamat mereka kata nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai seorang pendusta bila nabi sallallahu alaihi wasallam mengingatkan tentang hari kebangkitan eh, kita kalau masih ingat lagi kuliah kita secara fizikal di masjid kita mulakan perbincangan dengan dakwaan-dakwaan mereka yang menolak uh, peristiwa hari kiamat antaranya perkara yang mereka tidak boleh terima ialah bagaimana mayat boleh bangkit yang, yang sudah menjadi debu yang sudah tinggal tulang belulang itu boleh bangkit boleh Allah cantumkan semula mereka mempertikaikan tentang hal tersebut lalu mereka mengatakan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam berdusta di atas apa yang disampaikan oleh baginda kepada masyarakat pada masa itu jadi ini semua adalah kutukan ya hinaan fitnah yang diberikan oleh orang yang ada di sekitar Nabi sallallahu alaihi wasallam terhadap baginda yang mana Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada Nabi agar bersabar ketika mendengar kutukan dan tohmahan itu tadi. Baik, kita lihat di sini ya Muslimah. Uh, di dalam perintah Allah Subhanahu Wa Taala ini, Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan kepada uh, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam agar bersabar dengan kata-kata dusta mereka yang tidak beriman tentang Allah dan Rasulnya. Dan kita dapati bahawa dalam surah Al-An'am pada ayat yang ke-34 Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah mengingatkan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tentang apa yang berlaku ke atas para nabi yang terdahulu. Para nabi yang terdahulu juga didustakan, disakiti dan dihina. Jika kita lihat pada surah Al-An'am ayat yang ke-34 ya muslimah, cuba lihat jika sesiapa yang memiliki Al-Quran Uh, kalau ada Al-Quran terjemahan ya, boleh buka surah Al-An'am pada ayat yang ke-34 uh, kerana Ustazah tak sertakan ayatnya di sini. Ustazah cuma letakkan nama surah dan juga uh, nombor ayat di situ untuk rujukan bersama. Jadi sila buka Al-Quran masing-masing untuk kita rujuk ya. Surah Al-An'am ayat ke-34. Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman di dalam surah ini, walaqad kudhiba rasulun min qablik Allah ingatkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sekarang ini Allah perintahkan kepada Nabi supaya bersabar dengan kutukan hinaan pembohongan yang mereka lontarkan terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ada di surah yang lain ayat yang lain Allah ingatkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang apa yang telah berlaku kepada para nabi yang terdahulu. Pada ayat ini Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebutkan dan demi sesungguhnya rasul-rasul sebelummu pernah juga didustakan. Rasul-rasul sebelummu iaitu Nabi Nuh kan, Nabi Ibrahim, Nabi Lut, Nabi Hud, Nabi Isa pun sehingga mereka ini uh, mendapat kejian dan tohmahan daripada masyarakat mereka juga kerana apa uh, mereka tidak boleh menerima apa yang dibawa oleh para nabi pada masa itu sebelum ki okay, sebelum uh, maknanya sebelum uh, nabi saw sejarah telah membuktikan bahawa ramai orang yang tidak boleh menerima kebenaran dan Allah Subhanahu Wa Taala ingatkan kepada Nabi, "Fasabaru 'ala ma kudzibu wa udhu. Maka mereka bersabar terhadap perbuatan orang-orang yang mendustakan mereka dan menyakiti mereka. Dan Allah Subhanahu Wa Taala dalam ayat ini sekali lagi Allah ingatkan kepada Nabi, para nabi itu pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, para nabi yang terdahulu ketika mereka didustakan, mereka juga berSabar. Mereka juga eh, di sini katakan uh, um, memiliki kekuatan jiwa eh, di atas perbuatan orang yang tidak boleh menerima kebenaran itu tadi. Yang mana mereka itu dustakan, mereka juga menyakiti para Nabi yang terdahulu. Sehingga datanglah pertolongan kami dan Allah ingatkan bagaimana Allah Wa Ta'ala memberikan pertolongan kepada para Nabi yang terdahulu. Allah kata hat ta atahum nasruna sehingga kami datangkan kepada mereka dengan pertolongan kami wala mubaddila bikali wala mubaddilalikalimatillah dan uh, tiadalah sememangnya tiada sesiapa pun yang dapat mengubah kalimah-kalimah Allah iaitu janji-janjinya walaqad ja'aka min naba'il mursalin dan Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan dan demi sesungguhnya telah datang kepadamu sebahagian dari kabar berita rasul-rasul itu maknanya kisah berita penderitaan pengalaman kan experience para nabi yang terdahulu dengan umat mereka dengan kaum mereka berita itu telah Allah Subhanahu wa ta'ala kabarkan kepada nabi sallallahu alaihi wasallam dan bagaimana kesabaran mereka terhadap perlakuan perbuatan umat mereka ataupun kaum mereka terhadap diri mereka. Masya Allah tabarakallah. Para Nabi ini sebab tu Allah subhanahu wa ta'ala maafin Nabi sallallahu alaihi wasallam ada mengingatkannya kepada kita uh, apa ni? Ujian lah. Uh, ujian yang paling dahsyat kita kalau kata hidup kita ni banyak sangat ujian kalau kita kata ujian dalam hidup kita ni bertimpa-timpa sampai dah tak boleh nak tarik nafas lah kita kata kan uh, penat dah sangat dia tapi tak tarik nafas lah sebab banyak sangat masalah, banyak sangat ujian tetapi Nabi SAW selalu mengingatkan kepada kita Asyadul Bala Al-Anbiya uh, Ujian yang paling dahsyat yang Allah berikan ke atas hamba ialah kepada para Nabi. Kita bukan Nabi Muslimah. Ujian kita tak sehebat para Nabi. Ya, ha, ujian para nabi adalah ujian yang paling hebat yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan. Dan kita belajar daripada para nabi bagaimana mereka berhadapan dengan ujian demi ujian dalam kehidupan mereka yang sememangnya para nabi itu adalah contoh dan tauladan dalam kehidupan kita. Dan di sini kita lihat bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala mengajarkan kepada Nabi agar bersabar dengan tuhmahan, fitnah, cacian yang diberikan ke atas baginda sebagaimana kesabaran para nabi yang terdahulu. Untuk menunjukkan kepada kita apa muslimah dalam hidup kita ini kita akan berhadapan dengan ujian yang mana mungkin ada orang yang fitnah kita, ada orang yang caci kita, hina kita, kan cakap bohong tentang diri kita ini yang kita tak buat tapi orang lain laku orang lain kata kita lakukan eh, yang kita tak cakap tapi orang lain kata kita cakap kita tak buat sebagaimana yang diberitahu itu tetapi orang viral kan mungkinlah orang kata oh dia ni yang buat ini. padahal kita tidak melakukan hal tersebut dan di sini Allah Subhanahu Wa Taala beritahu kepada Nabi sabar kita sebagai umat Nabi sallallahu alaihi wasallam juga ya dalam keadaan kita nak berhadapan situasi itu dalam keadaan kita berusaha untuk mengeluarkan diri kita daripada permasalahan itu kita juga perlu menada, meneladani sifat sabar yang ada pada para nabi. Ya begitu keadaannya. ini penting ayat al-Quran, penting hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana kedua-duanya merupakan sumber untuk kita melaku ataupun sumber untuk kita menjalani kehidupan kita di atas muka bumi ini. Ya, kita of course lah ya kita kata aa, kita mesti nak bersihkan nama kita ya. Silakan. Kita nak bersihkan nama kita, kita nak kita nak supaya orang tahu bahawa apa yang kita apa yang di, disebutkan tentang kita itu bukanlah perkara yang benar. Ya, silakan. Tetapi aa, ada perkara satu perkara yang kita tidak boleh lupakan. Dalam apa jua perbuatan yang ingin kita lakukan, kesabaran amat penting. Amat amat penting ia menjadi hiasan dalam diri kita. Kalau kita ni tidak ada sabar, hidup kita boleh musnah. Betul tak? Kita ni kalau tak sabar musnah dah. Macam-macam benda yang berlaku di luar kawalan. Tetapi mengapa Ya cuba kita fikirkan semula mengapa kadang-kadang ada perkara itu kita dapat lalui dengan baik sekali. Kerana di samping kita berusaha untuk memperbetulkan keadaan, untuk kita menyelesaikan masalah, kita memiliki kesabaran yang tinggi. Ini yang Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan ke atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sabar, jangan cepat kita ni melatah. Bila orang kata itu ini tentang kita. Orang kata Nabi dusta, orang kata Nabi ahli sihir, sabar. Jangan cepat sangat melatah, jangan cepat sangat marah, jangan cepat sangat kita ni, eh apa aku ni tak bukan ahli sihir lah, aku ni bukan pendusta lah. Sabar kita. Sebelum kita tunjukkan ataupun sebelum kita ucapkan perkataan-perkataan yang munafikan. Kerana kesabaran itu sebenarnya adalah akhlak diri kita muslimah. Orang yang sabar itu sebenarnya dia menunjukkan bagaimana akhlak dia, kepribadian dia, sifat dia dan sabar itu adalah sifat yang mulia. Yang ada pada para Nabi. Okay, yang ada pada para Nabi. Kalau kita lihat kepada perbincangan yang berikutnya di sini, saya ingin nyatakan bahawa kenapa kita sebagai seorang muslimah perlu sabarkan hati kita ini dalam apa jua keadaan sebagaimana yang Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tadi dalam surah qaf pada ayat yang ke-39 itu kerana kesabaran kita adalah bukti keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala itu pentingnya ini kita panggil sebagai keutamaannya Kenapa kita sebagai seorang muslimah yang beriman kepada Allah perlu ada kesabaran, perlu menghiasi diri kita dengan kesabaran kerana ia adalah bukti keimanan kita, ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita lihat dalam surah al-Baqarah pada ayat yang ke-177 ini ya muslimah. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang perihal orang yang sabar. Was-sabirina fil-ba'sa id-darr. Dan orang-orang yang sabar dalam kesempitan penderitaan wahinal ba's dan dalam peperangan di okay, dalam peperanganlah okay, ada juga dia di kalangan kita di kalangan uh, orang Islam kita pada hari ini mereka dalam keadaan peperangan uh, alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala tidak uji kita dalam situasi yang sedemikian tapi kita tak nafikan ada ya yeah? di kalangan uh, umat Islam kita pada hari ini yang masih lagi dalam keadaan situasi sedemikian dan Allah Subhanahu wa taala ingatkan Ya kepada kita dengan ayat ini orang yang sabar pada keadaan yang sempit keadaan yang derita atau ketika Allah Subhanahu Wa Taala uji dia pada sesuatu uh, situasi yang namakan dengan peperangan. Apa kata Allah tentang orang-orang ini? Ulai kalawi naswadaku. Mereka itulah orang-orang yang benar. Apa yang benarnya di sini Muslimah? keimanan mereka keimanan kita kepada Allah terhadap takdir Allah qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala sebab itu Allah Subhanahu wa taala ada ingatkan kepada kita ah hasibannas adakah manusia dia mengira bahawa dia itu akan ditinggalkan setelah dia mengaku bahawa kami beriman Adakah kita rasa setelah kita ucapkan oh saya beriman kepada Allah, Allah akan lepaskan kita daripada ujian? Sunnah kehidupan kita ni ya muslimah. Itu kebiasaan kehidupan kita ini. Allah Subhanahu Wa Taala akan berikan ujian demi ujian. Tidak ada sesiapa pun yang akan terlepas daripada ujian demi ujian. Laqad khalaqnal insana fi kabad Allah Subhanahu wa taala ingatkan kepada kita dalam surah Al-Balad pada ayat yang keempat. Sesungguhnya manusia telah kami ciptakan mereka dalam keadaan yang susah payah. Susah payah ni maksudnya ujian yang bertimpa-timpa. Kenapa Allah Subhanahu wa taala berikan kita ni hamba Allah dengan ujian yang bertimpa-timpa? Supaya untuk dilihat adakah benar keimanan kita ni kepada Allah. Sebab itu di sini Allah kata apa? Ulaikal ladzina sadaku. Bila kalian diuji, bila kalian diberikan dengan ujian, kalian bersabar dalam kesempitan, dalam keadaan yang derita, itu adalah tanda bahawa mereka itu benar dalam keimanan mereka. Dan juga Allah Subhanahu wa taala sebutkan tentang orang yang bersabar di sini wa ikahumul humul muttaqun. Maksudnya ada dua ciri yang Allah Subhanahu wa taala tekankan bagi orang yang bersabar Pertama dia adalah orang yang beriman. Bukti engkau orang yang beriman bila engkau sabar. Kedua, bukti engkau adalah orang yang bertakwa kepada Allah. Ya, kerana orang yang bertakwa kepada Allah adalah mereka yang menjalankan perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mereka yang merealisasikan keimanan mereka kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Semua orang boleh mengaku diri mereka beriman muslimah tetapi belum tentu dalam ramai-ramai orang yang mengaku diri mereka beriman kepada Allah mereka akan merealisasikan keimanan mereka terhadap Allah belum tentu Sebab tu orang yang bertakwa ini dia bukan hanya setakat beriman kepada Allah tetapi dia adalah orang yang benar-benar melaksanakan apa yang diperintahkan ke atasnya sebagai seorang yang beriman dia buat perkara yang Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan dia tinggalkan perkara yang Allah Subhanahu Wa Taala suruh dia tinggalkan jangan buat dia tak buat orang yang beriman begitu Allah perintahkan kepada kita supaya bersabar sabar kita ini tanda ketakwaan Allah Subhanahu Wa Taala uji kita dengan kematian contohnya sabar kita ni sabar Jangan terpekik-pekik, meraung. Sedih memang tetap sedih lah. Kita tak kata, oh habis tak boleh sedih lah, tak boleh nangis lah kalau gitu agama ni teruk nak. Lah. Bukan gitu maksudnya. Bukan kita kata tak boleh nangis, tak boleh sedih. Boleh. Siapa kata tak boleh nangis, siapa kata tak boleh sedih. Tapi jangan sampai kita meraung, terpekik sana, terpekik sini. Tunjukkan kita ni tidak boleh menerima takdir Allah Subhanahu SWT. Sebab itu tadi saya kata, sabar itu dia menunjukkan siapa kita sebenarnya. Akhlak diri kita, perilaku kita, kepribadian kita dan antaranya ia membuktikan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala ingatkan kepada Nabi, "Fasbir." Maka bersabarlah. Bersabarlah dan kita belajar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bagaimana baginda mengajarkan kepada kita tentang sabar hingga ke hari ini muslimah cercaan kutukan hinaan terhadap nabi dia tidak berhenti betul tak ada ramai je orang kutuk nabi ada ramai je orang hina nabi hingga ke hari ini sabar kalau kita nak betulkan betulkan dengan sabar kalau kita nak perbaiki perbaiki dengan sabar sebab itu akhlak diri kita akhlak nabi sallallahu alaihi wasallam yang diperintahkan ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau kita ni tak ikut sebagaimana yang Nabi sallallahu alaihi wasallam tunjukkan tentang kesabaran itu tadi. sayanglah ya. Maknanya hilang keadaan-keadaan yang ada ataupun sifat-sifat yang Nabi sallallahu alaihi wasallam perintahkan kepada kita, tunjukkan kepada kita. mungkin boleh saya ingatkan kembali tentang bagaimana seorang wanita yang mana dia itu kematian anak dia dia meraung dia menangis di tepi kuburan anak dia Nabi sallallahu alaihi wasallam bila lihat wanita ini nangis meraung di tepi kuburan anaknya Nabi kata apa kepada dia ittaqillah wasbiri bertakwalah engkau kepada Allah dan bersabarlah Nabi ingatkan begitu kepada dia muslimah bertakwa tadi kita bincangkan ya pada surah al-baqarah ayat surah 177 Kesabaran itu bukti orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu Nabi ingatkan kepada wanita tu yang menangis di tepi kuburan anaknya tu kan. Nabi kata apa bertakwalah engkau kepada Allah. Nabi ingatkan kepada dia tentang ketakwaan. Kemudian Nabi kata apa kepada dia wasbiri dan bersabarlah. Tapi wanita ini tidak boleh terima. Bahkan dia halau Nabi daripada tempat itu. Dan kata lain, dia kata kepada Nabi, kau pergi, kau tak tahu apa yang aku rasa. Dia kata gitu kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kau tak tahu apa yang aku rasa? Kan? Nak suruh orang sabar-sabar ni, nak suruh orang bertakwa kepada Allah. Kau tahu ke apa yang aku rasa? Dia kata begitu kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi pergi dari tempat itu. Dan ada di kalangan para sahabat yang menyaksikan peristiwa itu. Dia datang kepada wanita ini, dia beritahu kepada dia, wahai Uh, wanita adakah engkau, tahu siapakah lelaki yang telah bercakap pada engkau itu adalah Rasulullah uh, wanita ni dia tak tahu ya, bahawasanya yang bercakap kepada uh, yang yang bercakap dengan dia itu adalah Rasulullah Yalah dia tak kenal Biasalah kan kita kadang-kadang tak tahu siapa yang orang di atasan kita. Hmm. Betul tak? Kita tak tahu siapa pemimpin. Tak pernah nampak. Begitulah keadaannya. Jadi wanita ini, apa yang dia lakukan? Dia datang ke rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia jumpa Nabi. Nak dipendekkan cerita dalam kisah ini. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat wanita tersebut. Ya. Nabi sallallahu alaihi wasallam nampak wanita ini. Nabi kata kepada dia. Innamas sabru indasajmatil ula. Sesungguhnya kesabaran itu ia berada pada hentaman yang pertama. Nabi ingatkan kepada wanita ini. Nabi ajarkan tentang sabar ni kepada kita Muslimah. Sabar itu dia berlaku pada saat peristiwa itu terjadi dalam kehidupan kita. Pada saat itulah kita sabar. Ya, mungkin. Orang kata sesuatu tentang diri kita. Bagaimana waktu itulah kita sabar. Dalam keadaan yang kita rasa kita tak boleh terima, apa yang dikatakan tapi pada waktu itu kita sabar. Bukan setelah kita uh, maki dia balik ke bukan. Orang cakap masa kita kita pun marah, kita kita hina dia balik, kita maki dia balik, kita cakap macam-macam pada dia baru kita nak sabar. Bukan begitu. Tetapi dalam agama kita mengajarkan bahawa kesabaran itu ia berada pada keadaan yang pertama hentaman yang pertama itu adalah sabar yang sebenar-benarnya yang perlu kita usahakan yang perlu kita belajar sebagaimana yang ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tadi dan kita lihat begini muslimah ya a uh, na Allah Subhanahu wa taala dalam surah qaf ya pada ayat yang ke-39 dan puluh. Allah Subhanahu Wa Ta'ala ingatkan tadi Allah kata fasbir ala ma yaqulun. Bersabarlah uh, atas apa yang mereka katakan. Dan di sini Imam Ibnul Qayyim Al-Jauziyah sebutkan dalam kitabnya eh kembali muslimah kita dalam kitab kita ni muka surat 192 Selanjutnya pada ayat 39 hingga 40 Allah Subhanahu Wa Ta'ala memerintahkan. Ya Allah Subhanahu Wa Ta'ala memerintahkan uh, nak memerintahkan nabinya sallallahu alaihi wasallam untuk melakukan hal-hal yang menjadi penunjang kesabaran. Ya Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi Allah perintahkan pada ayat yang ke-39 supaya Nabi bersabar. Dan di sini pada ayat yang sama iaitu ayat 39 Allah Subhanahu Wa Ta'ala juga merintahkan kepada Nabi supaya melakukan beberapa perkara yang merupakan tunjang kepada kesabaran. Apakah ia? Baik kita lihat ya di situ uh, pada ayat kita baca dahulu ayat ini. Wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i wa qabla al-ghurub. Wa min al-laili fasabbihhu as-sujud. Jadi ayat 39 ayat yang ke-40 dia ada kaitan. Okey pada ayat yang ke-39 Allah Subhanahu wa taala beritahu kepada nabi supaya bersabar dan di situ Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada nabi supaya bertasbihlah sambil memuji Tuhanmu sebelum terbit matahari dan sebelum terbenamnya matahari Bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala sebelum terbit matahari dan sebelum terbenamnya matahari itu ayat yang ke-39. Bila kita masuk kepada ayat yang ke-40 ya di situ, ayat yang ke-40 Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan kepada Nabi wa minal laili fasabbihu wa adbar sujud. Uh, dan bertasbihlah kamu kepadanya di malam hari dan setiap selesai sembahyang. Iaitu setiap kali selesai solat, melaksanakan solat. Jadi ada empat keadaan yang Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan pada ayat yang ke-39 hingga ayat yang ke-40 di situ. Okey. Sebentar ya. Pada ayat yang ke-39 hingga ayat yang ke-40 di situ. Kalau kita lihat ya di dalam kitab kita. Iaitu bertasbih dengan memuji Rabnya sebelum terbit matahari. Uh, sebelum matahari terbit dan sebelum terbenam. Juga pada malam hari dan juga setelah solat. Okey, jadi uh, saya ringkaskan dia begini eh keadaannya. Kalau kita lihat di situ, Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan uh, perkara ini sebagai tunjang kesabaran yang diminta kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam agar melaksanakannya bagi menguatkan kesabaran hati. Okey. Sebab lah orang kata memanglah cakap pasal sabar ni senang kan Pasal nak sabar tu macam mana Orang suka cakap gitu kan Nak sabar tu macam mana Cakap sabar tu memang senang lah Seluruh orang sabar kan Tapi nak sabar tu macam mana Nanti orang marah kita pula kan Nak sabar tu macam mana Di sini Allah ta'ala ajar kepada Nabi SAW Bagaimana untuk menguatkan hati Ya Dengan uh, dalam kesabaran itu Ada empat keadaan yang Allah ingatkan kepada Nabi di sini Allah perintahkan apa tadi? Agar bertasbih. bertasbih tu maksudnya ialah solat. di kalangan para ulama tafsir, ya, ketika saya merujuk pentafsiran para ulama antaranya Imam Az-Zamakhshari, Imam Al-Qurtubi, Imam At-Tabari, Imam Ibn Kathir, Imam Ash-Shawqani dalam kitab tafsir mereka. ramai di kalangan mereka yang mentafsirkan bertasbih ini dengan solat. Maknanya Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam agar melaksanakan solat. Minta pertolongan kepada Allah Subhanahu Wa Taala itu dengan solat. Bila kita solat ni muslimah, dalamnya ada tasbih. Betul tak? Okey, bila kita solat, dalam solat kita ini mengandungi tasbih, iaitu pujian-pujian terhadap Allah Subhanahu Wa Taala ketika kita solat dalam solat kita kan ada pujian-pujian terhadap Allah Subhanahu Wa Taala kita takbir Allahu Akbar ketika kita rukuk kita ada baca tasbihnya ketika kita sujud ada tasbihnya ketika kita i'tidal ya, ada doa-doa yang memuji Allah Subhanahu Wa Taala yang mensucikan Allah Subhanahu Wa Taala kita panggil ia sebagai tasbih dan para ulama tafsir menyebutkan bahawa maksud bertasbih di sini ialah solat iaitu melaksanakan solat. Dan kerana apa? Di dalam ayat yang ke-39 hingga 3 hingga 40 itu tadi, Allah sebutkan waktu-waktu solatnya. Yang Allah perintahkan supaya kita ini bertasbih itu tadi, Untuk melaksanakan solat itu. Kalau kita lihat di sini, okey ada sebelum matahari terbit kan tadi pada ayat yang ke-39, sebelum matahari terbit maksudnya solat subuh, sebelum matahari terbenam solat asar, pada malam hari itu solat kita, kiamulal uh, kita, uh, kita solat malam. Ada juga di kalangan para ulama yang menyebutkan solat witir. Eh, sebab itu kalau kita lihat di muka surat kita yang ke-197 ya Muslimah. Di atas sekali perenggan kita yang, situ, dah tak ada perenggan lain dah, perenggannya satu saja di situ. Ada yang berpendapat bahawa bermaksud bertasbih setelah solat itu ialah mengerjakan solat witir. Ini solat malam. Okay, salat solat malam kita. Pendapat lain menyebutkan bahawa maksudnya ialah solat dua rakaat setelah maghrib. Ada juga pendapat yang mengatakan semikian. Pendapat pertama dikatakan oleh Ibn Abbas. Sedangkan pendapat kedua dikemukakan oleh Omar, Ali, Abu Hurairah. Al-Hasan, Ibn Ali dan Ibn Abbas pada salah satu dari dua riwayat yang bersumber darinya. Adapun riwayat ketiga yang dinukil oleh yang dinukil dari Ibn Abbas mengatakan bahawa maksudnya ialah bertasbih dengan lisan setiap selesai solat fardu. Jadi ada juga di kalangan para ulama tafsir menyebutkan bahawa bertasbih di sini bukan hanya semata-mata uh, tentang uh, solat tetapi ialah tasbih kita subhanallah wa bihamdih contohnya subhanallahil azim contohnya kan itu adalah ungkapan tasbih kita jadi ada di kalangan para ulama juga menyatakan ia bukan dimaksudkan dengan solat tapi boleh juga dimaksudkan dengan maksud tasbih itu sendiri iaitu ucapan yang kita ucapan tasbih yang kita ungkapkan dengan lisan kita. Jadi kedua-duanya boleh lah ya muslimah untuk kita ambil dan kita boleh rangkumkan kedua-duanya sekali iaitu dengan pelaksanaan solat kita dan tasbih. Sebab apa dalam kita melaksanakan solat dalam solat kita ada ungkapan tasbih dan setiap kali sel selesai kita melaksanakan solat sebagaimana juga yang terdapat dalam solat kita ini setiap selesai solat itu kita bertasbih kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan kita ucap subhanallah 33 kali kan betul tak Allahu akbar tiga, uh, tiga, empat, <coughs> 34 kali alhamdulillah 33 kali di situ ada ungkapan zikir kita yang mengandungi tasbih jadi bukan sahaja tasbih itu berlaku dalam solat tetapi ia juga berlaku di luar solat itu setelah kita melaksanakan solat. Dan di sini perbuatan kita ataupun cara kita bertasbih kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan ungkapan subhanallah, subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim contohnya. Ia adalah cara untuk kita menguatkan hati kita dengan kesabaran. Begitu juga dengan solat kita yang kita laksanakan. Senang kata begini muslimah, solat fardu kita yang lima waktu itu yang kita laksanakan. Sebagaimana yang tertera dalam surah dalam uh, tertera dalam ayat kita dan juga yang terdapat dalam surah qaf pada ayat yang ke-39 dan ayat yang ke-40 itu tadi. Maknanya Allah Subhanahu Wa Taala mengajarkan kepada kita di sini bila kita nak merealisasikan kesabaran dalam kehidupan kita, ia memerlukan kepada tasbih ia memerlukan kepada solat kita sebagaimana yang Allah Subhanahu Wa Taala ingatkan dalam surah al-baqarah pada ayat yang ke-45 apa yang Allah Subhanahu Wa Taala ingatkan kepada kita muslimah dalam surah al-baqarah pada ayat yang ke-45 ini Allah ingatkan kepada kita wastainu bis sabri was kita nak minta pertolongan kepada Allah bagaimana cara kita nak minta pertolongan kepada Allah itu dengan sabar dan mengerjakan solat nampak tak link dia tu nampak tak kaitan dia tadi kan surah qaf ayat 39 hingga 40 Allah perintahkan nabi supaya bertasbih pertama ya eh, pertama Allah perintahkan nabi Uh, supaya uh, sabar kemudian Allah perintahkan Nabi supaya bertasbih atau dengan erti kata lain solat bila kita rujuk pada ayat yang ke-45 dalam surah al-baqarah ini jelas kepada kita dalam keadaan nak merealisasikan kesabaran itu solat tidak boleh dipisahkan daripada sabar solat dan sabar memiliki kaitan yang begitu kuat ketika kita nak minta pertolongan kepada Allah Subhanahu Wa Taala Imam Ibn Kathir rahimahullah dalam kitab tafsirnya ketika dia mentafsirkan ayat ini dia kata apa Allah memerintahkan hamba-Nya untuk menjadikan sabar dan solat sebagai bantuan dalam meraih apa yang mereka harapkan dari kebaikan dunia dan akhirat Mak ini sini Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan kepada kita apa-apa perkara dalam kehidupan kita ini yang kita nak minta kepada Allah bantuannya, pertolongannya. Ya kita nak minta kepada Allah bantuan, kita nak minta kepada Allah dengan pertolongan, bagaimana caranya? Sabar kita ni. Dan satu perkara yang lain bagaimana? Solat kita. Ini yang disebutkan oleh Imam Ibn Kathir rahimahullah dalam kitabnya. Cara itu Sabar dan solat Allah jadikan ia sebagai cara kita meminta bantuan kepada Allah tentang urusan dunia dan akhirat kita. Apa-apa perkara dalam kehidupan kita ini tentang urusan dunia kita, tentang urusan akhirat kita, kita nak minta bantuan kepada Allah, kesabaran dan solat, ia adalah perkara yang tidak boleh dipisahkan. Kedua-duanya amat berkait rapat, amat diperlukan. Sebab itu muslimah bila kita susah bila kita ni hati kita ni resah, hati kita ni sakit, hati kita ni rasa sedih sangat-sangat, solat jangan ditinggalkan. Kuatkan hati kita, kuatkan kesabaran kita dengan solat. Kalau kita tinggalkan solat kita, bagaimana kita ingin dapatkan kesabaran? Sedangkan dalam solat itu kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada engkau kami menyembah dan hanya kepada engkau kami memohon pertolongan. Nampak ya kaitannya? Bagaimana solat itu dalam solat kita minta kepada Allah pertolongan? Doa kita memohon pertolongan dalam al-Fatihah kita tu. Dalam setiap rakaat kita kita minta pertolongan kepada Allah. Kita ucapkan merusi al-Fatihah. Ya eh, sebab tu bila kita minta pertolongan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala ini kan kita nak sabar. Solat kita jangan kita tinggalkan. Kuatkan ia dengan solat sunat kita. Kuatkan dengan solat malam kita cantik kesabaran kita ni muslimah semakin kuat jiwa kita semakin kuat kesabaran yang ada dalam hati kita insya-Allah kita boleh keluar daripada pelbagai macam masalah dalam kehidupan kita tapi itu pun kalau kita hendak lakukan sesiapa sahaja boleh menasihatkan kepada kita tentang kesabaran tetapi ia berbalik kepada diri kita sendiri muslimah. Kalau kita nak sabar, kita boleh jadi orang yang sabar. Kita pilih. Tapi kalau kita tidak mahu, ia tak jadi juga. Betul tak? Ia tak jadi. Jadi e, kalau kita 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 berusaha untuk sabar. Kan? Memang betul lah. Sabar ni bukan perkara yang mudah. Oh, betul. Saya solat-solat tak sabar pun saya ni macam mana? Ha, mungkin saya kata, saya dah solat dah. Tak sabar juga saya ni macam mana Ustazah? Tak boleh juga saya nak sabar ni. Hati saya masih sakit juga ni macam mana kita ni? Sabar. Kita nak jadi orang yang sabar yang memerlukan proses Muslimah. Sebab itu kita ada ujian dalam kehidupan kita. Antara sebab mengapa Allah Subhanahu Wa Taala menguji kita ni sebagai seorang hamba ni Allah berikan ujian ialah untuk mendidik diri kita menjadi seorang hamba Allah yang sabar. Benar untuk ujian yang pertama kali mungkin kita tak tahu macam mana kita nak sabar. Okay, masuk kepada ujian yang kedua. Mungkin ujian yang pertama kita fail, kita gagal menjadi seorang Muslimah yang sabar. Tak mengapa, tak menjadi masalah. Ya, yeah? tak menjadi masalah. Pastikan masuk kepada ujian yang kedua. Kita berusaha untuk sabar. Sebab apa kita dah belajar daripada ujian kita yang pertama tadi? Masuk kepada ujian yang kedua, mungkin dalam keadaan kita berusaha untuk sabar itu kita masih lagi gagal. Tak mengapa. Tak mengapa masuk ujian yang ketiga Usaha lagi untuk sabar Belajar Maksudnya Kita belajar untuk jadi orang Yang sabar Dengan ujian demi ujian Sehingga nanti Sampai kepada satu tahap Allah. Kita dah tahu dah Apa yang dimaksudkan dengan sabar Kita dah tahu dah apa yang perlu kita lakukan Bagaimana kesabaran itu perlu ada dalam diri kita kita belajar daripada ujian-ujian kita yang dulu. Sehingga pada hari ini bila Allah Subhanahu Wa Taala berikan ujian dalam kehidupan kita, hati kita mantap dengan kesabaran. Maka sebab itu ya muslimah, saya nak jadikan hadis ini sebagai hadis kita yang terakhir. Kerana dalam kita kita juga telah selesai perbincangan tentang kesabaran ini. Saya nak bawa hadis ini sebagai hadis yang terakhir perbincangan kita yang terakhir pada pagi ini. Mengapa kita ni sebagai seorang muslimah perlu belajar tentang sabar? Kalau kita nak belajar, di sinilah Allah akan bantu kita. Sebab itu tadi saya kata ia terpulang pada diri masing-masing kita boleh bincang tentang sabar ini muslimah dengan panjang lebar sehingga esok pagi pun tak habis. Saya boleh keluarkan hadis pelbagai macam hadis, saya boleh letakkan ayat al-Quran pelbagai macam ayat al-Quran untuk saya beritahu Allah Subhanahu wa taala, Nabi sallallahu alaihi wasallam perintahkan kepada kita, ajarkan kepada kita tentang kesabaran dalam kehidupan kita ini. Bahkan saya boleh keluarkan contoh di kalangan para ulama, bagaimana di kalangan para sahabat, di kalangan para ulama mereka bersabar. Saya boleh letakkan pelbagai macam dalil di sini untuk membuktikan tentang agama kita mengajarkan tentang kesabaran itu tadi. Tetapi kalau diri kita tak nak muslimah, dia tak jadi. Kalau kita masih lagi tak nak, kita masih tak tak, tak payahlah nak sabar-sabar ni. Dah lah ya, aku dah penat sabar dah cukup lah pasal sabar ni. Mungkin kita begitu. Sebab apa kita kata apa? Sabar aku ada had. Mungkin kita kata sendiri kan? Tapi sebenarnya kalau kita faham tentang teks ataupun tentang dalil Al-Quran, hadis Nabi, kesabaran itu sebenarnya tidak ada had. Sebab itu orang yang bersabar dia ahli syurga. Orang yang betul-betul memiliki kekuatan hati dengan kesabaran ini, dia Allah masukkan di dalam syurga. Kerana apa? Sabarnya tidak ada batas. Sabarnya tidak ada batas. Dan di sini Nabi sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kepada kita muslimah. Wa yatasabbar yusabbirhu Allah. Siapa yang berusaha sabar, maksud siapa yang dia belajar, yang dia nak sabar, yang dia nak Letakkan kesabaran dalam diri dia. Bagaimana kita nak jadi orang yang sabar? Nampak tak? Sebab tu Nabi ingatkan kepada kita di sini wa man yatasab wa man yatasab wa man yatasbir apa tadi nige tukar slide dia dia, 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 dia tukar screen dia wa man yatasabaruh siapa yang berusaha sabar yusabbirullah maka Allah Subhanahuwataala akan berikan kepada dia dengan kesabaran Allah akan jadikan dia orang yang sabar wa man yastagni yughnihi begitu juga siapa yang berusaha untuk jadi kaya maka Allah akan mengkayakan dia betul tak kita kalau kita asyik kata, oh saya nak kaya, saya nak kaya, saya nak kaya. Okey, kaya. Tapi adakah dengan ucapan-ucapan kita itu yang kita kata kita nak kaya, kita nak kaya, kita boleh jadi kaya? Tak mungkin. Ia memerlukan kepada usaha untuk kita menjadi kaya. Kita perlu usaha bagaimana nak cari duit, bagaimana nak tambahkan income kita. Kita usaha bagaimana untuk jadi uh, kita masuk cost cover kita usaha untuk jadi orang yang memiliki pendapatan yang banyak. Insya-Allah kita akan jadi kaya. Tapi kalau kita duduk di rumah hanya berpeluk tubuh, tak buat apa-apa dengan harapan kita jadi kaya, tak mungkin kita jadi kaya. Walaupun kita kata sekarang musim durian, durian runtuh, tak mungkin datang pada kita muslimah kalau kita duduk di kat rumah. Ia memerlukan kepada usaha untuk menjadi orang yang kaya. Sebab itu Nabi kata, kalau sesiapa yang nak jadi kaya, dia berusaha untuk kaya, Allah akan kayakan dia. Sebab apa dia berusaha? Sama juga kalau kita berusaha nak jadi orang yang sabar, Allah akan jadikan kita orang yang sabar. Begitu situasinya. Walan ta'ta'ata an khaira. Yang terakhir ni cantik sekali Nabi ingatkan kepada kita. Dan sungguh tidaklah kalian diberi sesuatu yang lebih baik wa dan lebih luas, yang lebih lapang minas sabri dari kesabaran. Yang paling baik, yang paling enak orang kata dalam hidup kita ini bila kita ada dia bukan kekayaan Muslimah tetapi kesabaran. Walaupun kita nampak kekayaan itu adalah sesuatu yang baik kita lihat uh, ia sebagai sesuatu yang melapangkan kita betul tak? Sesuatu yang menyenangkan kita tetapi Nabi ingatkan kepada kita yang lebih baik yang lebih menyenangkan yang lebih melapangkan kehidupan kita ini sebenarnya adalah kesabaran. Kesabaran itulah yang melapangkan dan, dan menyenangkan kehidupan kita. Ia akan berikan kebahagiaan dalam hati kita. Bila kita sabar dalam apa jua situasi dalam keadaan kita berusaha untuk sabar itu tadi muslimah. Dalam keadaan kita berusaha untuk menyelesaikan masalah kita. Dalam keadaan kita berusaha untuk buat apa sahaja. Sebab hidup ni perlu banyak sabar. Kan kita nak belajar masak kena sabar. Belajar nak buat kek ni kena sabar. Betul tak? Kita tak boleh terus-terus jadi buat kek. Contoh macam Kak Norang ni. <laughs> Kak Norang ni. Ha, dia pakar buat kek lapis. Saya tak rasa dia mula-mula terus dia, dia pandai terus buat kek lapis. Tak dia belajar. Betul tak? Dia belajar. Usaha dia, dia sabar. Masa belajar tu sabar dia. Macam mana nak buat kek lapis yang terbaik? Sabar. Kita begitu keadaannya hidup ni. Kenapa dia berjaya? Kerana dia sabar. Contoh, saya juga. Kenapa Sosok Sakina ada doktor? Sebab dia sabar ketika dia belajar. Saya kalau saya ingat dulu masa saya belajar, kalau saya tak sabar ni Muslimah, oh jangan haraplah kita boleh dapat gelaran doktor tu. Susah macam-macam perkara yang perlu kita hadapi ketika kita belajar ni. Terlampau banyak perkara yang nak kena hafal, yang nak kena ingat, yang nak kena itu, nak kena ini. Ya Allah, kalau pada masa itu saya tak sabar memanglah. Assalamualaikum, hai hai, bye bye lah. Dah sudah lah ni, buang masa, banyak benda nak kena buat ni. Kalau saya tak sabar, saya tinggalkan. Seriously, saya kata, saya tinggalkan apa yang saya lakukan. Tapi kenapa kita berada pada tahap ini? Kerana kesabaran kita kita berusaha sabar pada masa itu. Banyak lagi kan? Kenapa kita ada keluarga yang bahagia, anak-anak yang bijak pandai contohnya, kerana kita sabar ketika kita betul-betul berusaha untuk menjadikan keluarga kita keluarga yang bahagia. Kita sabar didik anak kita, kita sabar ajar anak kita untuk jadi anak yang pandai, anak yang soleh dan soleha. Kesabaran itu penting dalam apa je perkara yang kita lakukan ia akan akhirnya akan menjadikan kita seorang muslimah yang tenang dan lapang jiwanya. Kerana satu perkara juga yang kita in, kita perlu ingatkan. Kalau berlaku apa-apa perkara dalam usaha kita itu tadi. Mungkin kita nak jadi kaya. Contohnya kan kita nak jadi kaya, tapi kemudiannya dalam keadaan kita berusaha nak jadi kaya kita gagal. Namun kerana kesabaran kita, kita usaha lagi. Nampak tak? Ia baik untuk kita. Kita didik anak kita ni muslimah. Mungkin dia kata, saya dah masukkan anak saya madrasah, cari guru ngaji, ajar dia dengan pendidikan agama. Macam-macam saya sendiri tunjukkan pada anak saya perlu jadi seorang muslim yang betul-betul beriman kepada Allah tapi kemudiannya bila anak kita besar dia tak jadi sebagaimana yang kita inginkan adakah salah pendidikan yang kita berikan kepada anak kita pada masa itu mungkin kita akan menyalahkan diri kita kita akan menyalahkan takdir kita akan menyalahkan banyak perkara namun kerana kesabaran kita kita tak kata kita salah kita faham ini adalah kehendak Allah Ya Allah kehendak Allah. Itu pentingnya kesabaran dalam kehidupan kita. Sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu kepada kita orang yang beriman kehidupan mereka amat menakjubkan. Kenapa kita ni muslimah sebagai seorang yang beriman kehidupan kita adalah kehidupan yang amat menakjubkan? Mungkin banyak kali ustazah bacakan hadis ini. Ketika ustazah bincangkan tentang kesabaran tapi kita ni sebagai seorang yang beriman, sebagai seorang Muslim, kita kena diingatkan banyak kali supaya melekat hadis tu dalam diri kita. Melekat hadis tu dalam hati kita untuk mengingatkan kepada kita Nabi SAW memuji kehidupan dan keadaan diri seorang yang beriman. Nabi kata apa? Ajaban li amril mu'min. Walaysa dhaka li ahadin illa lil mu'min amat menakjubkan bagi diri seorang yang beriman kepada Allah dan perkara itu tidak ada melainkan bagi diri orang yang kita panggil dia sebagai orang yang beriman kepada Allah siapa orang yang beriman kepada Allah kita ni muslimah kita beriman kepada Allah kita ni semua adalah orang yang beriman kepada Allah dan ini pujian Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada orang yang beriman in ashabas sura syakara Fakana khairallah. Jika sekiranya Allah berikan kepada dia dengan kegembiraan, kebahagiaan, perkara yang dia happy, yang menyenangkan jiwa dia, yang membahagiakan dia, bagaimana keadaan diri dia? Syakara. Dia menjadi seorang hamba Allah yang bersyukur kepada Allah Subhanahu SWT. Fakana khairallah. Nabi kata itu adalah baik untuk diri dia namun wa in asal bathul namun bila Allah Subhanahu wa taala timpakan kepada dia dengan kemudaratan iaitu ujian musibah Allah ambil suami kita contohnya Allah ambil anak kita Allah ambil ibu bapa kita Allah ambil kekayaan kita Allah ambil kesenangan hidup kita apa sahaja yang menyenangkan itu tadi Allah ambil jangan lupa setiap apa yang kita ada adalah nikmat daripada Allah yang merupakan pinjaman daripada Allah bila-bila masa saja Allah boleh ambil apa yang menjadi pinjaman daripada Allah ini tapi nabi ingatkan yang menyebabkan nabi puji orang yang beriman bila berlaku sesuatu yang memudaratkan dalam kehidupan dia yang berbentuk musibah itu tadi yang Allah ambil kesenangan yang ada dalam hidup dia, kebahagiaan dalam hidup dia, apa yang dia buat? Sabar. So dia jadi orang yang sabar. Dia menjadi seorang muslimah yang sabar. Jiwa dia penuh dengan kesabaran. Nabi kata apa? Fakana khairallah. Itu adalah baik untuk diri dia. Ia adalah perkara yang baik untuk diri dia. Begitu keadaan sifat, keadaan dan sifat orang yang beriman kepada Allah. Jiwanya penuh dengan kesabaran. Dalam hidup dia bukan hanya dia lihat kepada kenikmatan-kenikmatan berupa kesenangan yang Allah berikan kepada dia. Sehingga dia bersyukur kepada Allah itu tadi tetapi dia juga ingat Allah ketika Allah berikan kepada dia dengan kemudaratan sebab itu dia ada kesabaran dalam kehidupan dia kerana insan yang sabar dan dia hiasi kesabarannya itu tadi dia kuatkan kesabarannya itu tadi dengan solatnya dengan tasbihnya atau dengan zikir-zikirnya kepada Allah Subhanahu wa taala dia adalah seorang insan yang benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita perlu belajar muslimah untuk jadi orang yang sedemikian. Kerana kesabaran ia memerlukan kepada proses. Ia tak boleh hari ini kita belajar tentang sabar, hari ini kita sabar. Ia memerlukan kepada proses, ia memerlukan kepada pembelajaran dan pengajaran. Namun key dia, kunci dia sekarang kita hendak atau tidak untuk menjadi muslimah yang sabar. Kalau kita nak jadi muslimah yang sabar, insya-Allah Allah akan jadikan kita muslimah yang sabar ketika kita berusaha untuk menjadi orang yang sabar itu tadi. Okey muslimah, itu sahaja perbincangan kita untuk pagi ini. Terima kasih di atas perhatiannya. Mudah-mudahan ada sedikit sebanyak ya, uh, manfaat yang kita peroleh pada pagi ini. Uh, mudah-mudahan juga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kekuatan pada jiwa kita semuanya dengan kesabaran uh, dengan uh, sesuatu yang dengan uh, sesuatu yang mungkin kita tak pernah sangka eh, yang berlaku dalam kehidupan kita ini uh, terhadap sesuatu yang tak pernah kita sangka berlaku dalam kehidupan kita ini kita hiasi ia dengan kesabaran sebagaimana perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam iaitu nabi yang amat kita cintai yang seharusnya menjadi contoh tauladan dalam kehidupan kita. Okey, itu sahaja di sini kita lihat alhamdulillah ada ucapan terima kasih yang diberikan kepada kita banyak uh, love lah sebenarnya di situ. Tak banyak sangat ucapan terima kasih yang banyaknya love uh, ucapan terima kasih ada Uh, di situ uh, daripada Anida Alhamdulillah Terima kasih Ustazah atas perkongsian ilmu yang berfaedah Alhamdulillah uh, Ada juga di situ daripada uh, Dianza Nazihah Daripada Zihah di sini uh, Doakan saya jadi orang yang sabar dengan ujiannya Ustazah Ya mudah-mudahan ya Zihah InsyaAllah Allah SWT taklah sentiasa berikan kesabaran eh, kepada Nazihah di situ Yang penting usaha ya, untuk jadi orang yang sabar InsyaAllah dan mudah-mudahan Allah berikan dengan ganjaran yang berlipat ganda kepada Nazihah dengan dengan aa, kesabaran yang diusahakan dalam kehidupan. Ya, mudah-mudahan Allah Taala juga kurniakan dengan ganjaran syurga ya untuk Nazihah dan sesiapa sahaja yang berusaha untuk menjadi seorang muslimah yang sabar. Ya, terima kasih. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ini ada Azfa di situ. Alhamdulillah jazakillahu khairan ustazah wa iyasfa. Ya, alhamdulillah. Ya. Alhamdulillah sebab sabar dalam mendidik kita Kak Nuraini. Ya <tuh> juga. Betul ya Kak Nuraini. <tuh> Itu juga satu perkara yang tepat lagi sebutkan oleh Kak Nuraini. Sebab sabar dalam mendidik kita, semua kita nak mengamalkan ilmu yang bermanfaat insya-Allah. Ya betul. Kalau tak ada kesabaran pun susah juga saya ni. Ah <tuh> masa belajar dulu saya kena sabar. Masa mengajar pun saya perlu sabar. Sebab tu saya kata tadi kita ni tak boleh lepas daripada kesabaran tu lah eh perlu sabar dalam setiap genap kehidupan kita ni apa je yang kita lakukan dia tak boleh dipisahkan dari kesabaran kalau kita nak sabar insya Allah Allah akan berikan kekuatan, Allah akan berikan kesabaran dalam kehidupan kita. Okey Muslimah, terima kasih sekali lagi. Ya. Saya ucapkan kepada semua yang mengikuti kuliah kita pada pagi ini. Mudah-mudahan ya Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita semua dengan kesihatan. Jaga diri baik-baik, ya. jaga kesihatan masing-masing. Kalau sakit cepat-cepat eh, jumpa doktor, cepat-cepat dapatkan rawatan. Ya. Eh. Mudah-mudahan. Uh, cepat juga dapat dirawat ya uh, kesakitan ataupun uh, penyakit yang kita uh, ada dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala juga memberikan kepada kita dengan kelapangan masa kesempatan juga untuk kita bertemu di minggu hadapan di masa yang sama di tempat yang sama di segala tutup kuliah kita pada pagi ini dengan tasbih kafarah Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.